Oke guys, ini hasil mie goreng yang saya goreng tadi. Satu nih mie goreng kering seafood, dan satu nih mie goreng basah seafood. Saya tengah panas guys, sebab api tadi. Ah, sorry kalau muka saya merah macam ni. Jadi saya nak cuba guys ah. Ini kejadian lah mie goreng kering tadi guys. Kalau di UAE ni memang tak ada guys. Semua kena masak sendiri, dari buat mie hingga makan pun sendiri guys. Nak masak pun kena usaha sendiri. Jadi saya makan guys ah, saya cuba dulu. Masih panas guys. Perfect. Sendiri masak, cita rasa sendiri memang the best lah guys. Dah terbayang home country sendiri. Dia memanggil-manggil. Tapi apa kendaya, kalau dekat negeri sendiri senang guys. Tak susah-susah nak buat mie, nak makan. Makan, turun kedai. Ah, semua ada. Ni nak kena usaha sendiri dekat tempat orang. Tak dapat nak bayangkan. Tak dapat kata apa. Makan. The best. Yo cuba mie goreng basah guys ah. Ni hasil mie goreng basah tadi guys. Kita cuba dulu ah. The best. Saya puas hati guys. Penat lelah saya berbaloi. Makan guys ha. Okay guys, kalau nak cuba, cuba je. Confirm sedap. Very nyamai. Okay, saya nak enjoy makan guys ha. Sebelum tu, jangan lupa guys, like, comment, share video masakan saya. Confirm puas hati, sedap guys. Homemade cook memang always the best. Okay guys, alright, thank you yang sama ni support. Thank you very much. Terima kasih.